Kini, negara kita tidak akan lagi menerima Honda Jazz model yang terbaru. Honda Jazz kini hanya tinggal kenangan. RIP Honda Jazz. Selamat datang model terbaru daripada Honda, Honda City Hatchback ke Malaysia. Assalamualaikum and hoho everybody. Bersama saya lagi Mon Hoho. Dalam segmen Sedap Borak kali ini, saya nak menceritakan tentang Honda City Hatchback yang terbaru. Sebelum tu, kepada yang baru sampai kat channel saya, macam biasa lah, belanja saya 1 subscribe. Terima kasih. Sebelum ni, khabar-khabar angin bertiup mengatakan pasaran Malaysia ataupun pasaran ASEAN tidak akan lagi menerima Honda Jazz generasi 4 yang terbaru. Namun, ia akan digantikan dengan Honda City Hatchback bagi pasaran ASEAN. Jadi, perkara ni lagi tepat, lagi benar dan lagi sahih apabila pada 24 hari bulan 11 di mana Honda telah melancarkan model terbaru mereka iaitu Honda City Hatchback di Thailand. Apabila sesuatu model dilancarkan di Thailand, bermakna Malaysia pun akan dapat model yang sama seperti mana di Thailand. Kalau kita tengok sekali imbas, Honda City Hatchback yang terbaru ni, dia memang sebiji dengan Honda City Sedan yang telah dilancarkan pun di Malaysia. Jadi Honda City Hatchback yang terbaru ni, dia ibarat macam clone lah. Clone daripada Honda City Sedan tu. Lepas tu dia ambil dan dia potong bontot dia, jadilah buah Honda City Hatchback. Kalau kita pergi daripada bahagian depan dahulu, kita tengok Honda City Sedan dengan Honda City Hatchback yang terbaru ni memang sama. Tepi pun sama. Kalau kita tengok bahagian dalaman, bahagian dashboard, bahagian meter pun sama juga dengan Honda City Sedan. So yang membezakan dia adalah bahagian belakang sahaja. Untuk first look ni, bagi saya memang amat suka untuk Honda City Hatchback yang terbaru ni. Dia punya design daripada depan ke belakang. Mungkin disebabkan saya ni peminat hatchback kot. Saya memang minat hatchback. So tak pastilah korang macam mana. So apa kata korang? Korang minat tak design yang terbaru ni? Kalau minat, sila komen. Untuk City Hatchback di Thailand ni, dia akan menerima 3 jenis varian. So yang pertama, varian S Plus, itu varian paling asas sekali. Harga dia pada RM599,000. Kalau kita tukar ke duit Malaysia, lebih kurang RM80,776. So untuk model pertengahan ataupun untuk varian pertengahan, iaitu varian SV, dijual sebanyak pada harga RM675,000. Kalau kita convert ke Malaysia, lebih kurang sebanyak RM91,025. Dan spek yang paling tinggi, itu spek Honda City Hatchback RS, dijual sebanyak RM749,000 ataupun kalau di convert duit Malaysia sebanyak RM101,010. Itu untuk kalau kita convert ke duit Malaysia. Untuk bahagian enjin pula, kalau model Honda City di Thailand ni, dia akan menerima enjin yang sama, iaitu enjin 1.03 Landa VTEC Turbo yang dapat menghasilkan sebanyak 122 PS dan juga 173 Nm of torque. Tapi ini untuk di Thailand lah. Di Malaysia, saya rasa kita tak dapat enjin ni sebab Honda City pun tak dapat enjin ni. Apa yang boleh kita expect sekarang untuk model Honda City Hatchback ni di Malaysia? Yang pertama, memang dia akan masuk ke Malaysia, memang dia akan menggantikan Honda Jazz yang sedia ada. Cuma tarikhnya bila tak pasti, tapi ada desas-desus mengatakan pada tahun 2021, itu tahun depan. Bulan berapa, kita tak tahu lagi. Untuk harga pula, apa yang saya boleh fikirkan ataupun apa boleh kita jangkakan, harga dia pula mesti sekitar harga Honda Jazz yang sebelum-sebelum ni. Sebab dia nak menggantikan Honda Jazz, takkan dia nak jual harga tinggi pula pada Honda Jazz sebelum ni. Confirm dia akan jual harga yang lebih kurang. Mungkin lah, kalau kita tengok perbandingan harga dari segi conversion duit daripada baht ke RM tadi pun, dia lebih kurang Honda Jazz yang sedia ada sekarang. Saya personally lebih suka design Honda City Hatchback terbaru daripada Honda Jazz yang generasi keempat yang telah dilancarkan di Jepun hari tu. Sebab Honda Jazz yang terbaru generasi keempat tu, design dia macam bulat-bulat sikit. Dia ke arah ke Jepun lah. Dia lebih kepada taste-taste orang Jepun. Bagi saya, dia tak sesuai untuk design tu di Malaysia. Jadi memang saya lebih suka dan lebih prefer Honda City Hatchback yang terbaru berbanding Honda Jazz generasi keempat. Tapi itu pendapat saya lah. So anda bagaimana, boleh komen dekat bawah. Dengan ini, maka tamatlah riwayat Honda Jazz di Malaysia. So apa kata anda tentang Honda City yang terbaru ni? Lawa ke tidak? Power ke tidak? Komen dekat bawah. Sama-samalah kita menantikan pelancaran Honda City Hatchback yang terbaru di Malaysia. So itu saja. Jangan lupa belanja saya, subscribe kat bawah. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum.